Sekejap aku rasa. Baik, keputusan Pilihan Raya Kecil PRK Dun N58 Slim akan diumumkan oleh pengurus pegawai pengurus PRK Dun Slim iaitu Samsul Ridwan Idris dan pertandingan tiga penjuru antara calon Barisan Nasional Muhammad Zaidi Aziz dan dua calon dan juga dua calon bebas iaitu Amir Kusari Muhammad Tanusi dan juga S. Santa Sekaran. Dan untuk mengetahui apakah ada keputusan yang akan diumumkan nanti, kita terus ke sidang media yang akan berlangsung sekarang. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya selaku pegawai pengurus bagi bahagian Pilihan Raya Negeri N.58 Slim dengan ini mengisytiharkan bahawa keputusan pilihan raya bahagian Pilihan Raya Negeri N.58 Slim yang diperolehi ialah nama-nama calon mengikut susunan dalam kertas undi. 1. Amir Kushairi, Parti Bebas, bilangan undi 2115. 2. Zaidi Aziz, Parti BN, bilangan undi 13060. 3. Profesor Santa Sekaran Subramaniam, Parti Bebas, bilangan undi 276. Jumlah undi yang ditolak ialah 327. Majoriti 10,945. Peratus pengundian berbanding dengan jumlah pemilih ke titik perpuluhan yang terdekat ialah 68.40%. Dengan ini, saya mengisytiharkan bahawa Zaidi Aziz dari Parti BN telah dipilih sebagai Ahli Dewan Undangan Negeri bagi Pilihan Raya Negeri N.58 Sklim. Sekian, terima kasih. Baik, keputusan PRK N58 Dun Slim terus berpihak kepada Barisan Nasional menerusi calonnya Muhammad Zaidi Aziz yang mendapat 13,060 undi sekaligus menewaskan dua calon bebas Amir Kusairi yang memperolehi 2,115 undi manakala S. Santa Sekasaran memperoleh undi sebanyak 276. Majoriti kemenangan ialah 10,945 undi. PRK Dun Slim diadakan berikutan kematian penyandangnya Datuk Muhammad Kusairi Abdul Talib yang juga Ketua UMNO bahagian Tanjung Malim pada 15 Julai lalu dan Allahyarham yang juga meninggal dunia di Hospital Bentong dipercayai akibat sakit jantung. Dan proses pengundian bagi pilihan raya kecil PRK Dun Slim yang dibuka jam 8 pagi tadi telah dilaksanakan menerusi kebiasaan baharu dengan prosedur operasi standard SOP ditetapkan bagi mengurangkan impak penularan COVID-19. Uniknya pada PRK Dun Slim ini, ketiga-tiga calon bukan pengundi berdaftar di Dun Slim. Muhammad Zaidi dan Santa Sekaran adalah pengundi di Dun Behrang, jiran kepada Dun Slim dalam Parlimen Tanjung Malim. Selain Dun Slim dan Behrang, satu lagi Dun yang terletak di bawah Parlimen Tanjung Malim adalah Dun Sungkai. Faktor cuaca hari ini yang dilihat sedikit sebanyak membantu kelancaran proses pengundian. Sementara SPR juga telah menasihatkan pengundi untuk keluar awal bagi menunaikan tanggungjawab mereka. Dan tahniah diucapkan kepada semua calon. Tahniah diucapkan sekali lagi juga kepada pemenang calon Barisan Nasional Muhammad Zaidi Aziz. Dan saya teruskan dahulu laporan langsung dari Pusat Penyembelahan Rasmi Undi PRK Dun Slim dan kita kembali ke Angkasa Puri. Silakan.